Okay, class. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, and a very good morning to all. Okay, so for today's lesson, I will teach you about t-test for mains. Okay, tapi untuk minggu ni saya hanya akan ajar tentang independent sample t-test sahaja. Setakat itu sahaja. Lepas cuti midterm nanti saya akan sambung lagi t-test dua lagi types tu. Okay, so hari ini sampai independent sample t-test sahaja. Okay, so class, what is t-test? Okay, so t-test ni adalah parametric test. Okay, parametric test ni maksudnya test yang kita guna bila mana kita punya data tu adalah normally distributed. Macam yang saya terangkan dalam video correlation hari tu. Okay, so dia adalah parametric test yang mana sangat-sangatlah digunakan, used most commonly in determining the significant differences in means between two groups. Okay, macam correlation hari tu kita nak tengok sama ada ketidak relationship kan antara variable ni dengan variable ni. Yang ni, t-test ni, kita nak tengok ada ketidak difference dalam means tu between two groups. Okay, so itu kegunaan t-test. Itu perbezaan antara t-test dan juga correlation. Okay, so we use t-test to compare the means of two groups. Macam yang saya cakap tadi lah, kita gunakan t-test nak tengok dia punya difference dalam means tu kan. Okay, lepas tu kita compare group ni means dia berapa banyak. Group yang satu lagi ni means dia berapa banyak. Macam tu. Okay, so kita guna comparison tu to determine if they came from same population. So bila kita tengok perbezaan antara mean dalam dua group tu, kita boleh tentukanlah sama ada dua buah group tu datang daripada populasi yang sama ataupun tidak. Macam tu. Okay, so we use t-test as a hypothesis testing tool. Kita nak tengoklah guna t-test ni dan kita gunakan dia sebagai hypothesis testing tool. Okay, sebagai alat untuk hypothesis testing tu. Okay, so sebagai contoh untuk t-test ni lah kan, selalunya kita gunakan bila kita nak kaji antara gender tu dengan satu variable tu. Okay, kita nak tengoklah contoh macam student score dalam subjek maths between male and female students. Nak tengok perbezaan score dari segi student lelaki dan juga student perempuan. Itu kegunaan t-test eh. So next, inilah sama jugalah group. Ada control, ada treatment group. Kita nak tengoklah perbezaan antara mean apa untuk control group dan juga treatment group ni. Macam tu. Macam sama juga macam ni, class A dengan B kan, first class, second class ke apa ke. Sama jugalah. Yang pasti between two groups. Okay, kalau more than two groups, yang tu ANOVA. Yang mana kita akan belajar lagi lepas cuti midterm nanti. Okay, so dia punya data distribution tu dalam bentuk macam ni lah. Dia ada dua different mean group. Contoh male macam ni, dia punya graph kan, dia punya line graph. Kalau female lah macam ni. So kita nak tengok lah the difference between mean yang ni dengan mean yang ni. Nak tengok dia punya ni, kita kena gunakan t-test. Macam tu. Sama jugalah macam yang ni pun. Yang ni kita dapat tengok dia punya variability kan, lagi luas kan daripada yang ni kan. Itulah perbezaan dia. Yang ni dia punya spread ni lebih luas daripada yang ni kan. Macam yang saya ajar dalam measures of dispersion hari tu. So, kita dapat tengok mean yang ni, perbezaan dia dengan mean yang ni. Okay, so next. Okay class, so untuk t-test ni, ini adalah beberapa assumptions yang selalu kita buat andaian lah bila kita gunakan t-test ni. Okay, ini dekat sini ada empat assumption. Okay, macam kamu boleh tengok assumption ni dalam buku Dr. Pamjit tu juga. Muka surat
ke surat 91 eh. Okay. So, first assumption dia, kita nak tengok sama ada, kita macam buat andaian lah sama ada sample ni randomly selected ke tidak. Ha, macam tu. Okay. Lepas tu yang kedua ni, variables are approximately normal distributed within each group ataupun tidak. So, ini kita punya andaian lah. Andaian bila mana kita run t-test ni. Okay. Lepas tu yang ketiga, variance of scores in two groups is not reliably different ataupun tidak. Ha, macam tu. Maksudnya, variance of scores dalam group A dengan group B ni equal ke tidak? Macam tu. Okay. Different ke tidak? Macam tu. Okay. So, last, the scale of measurement for DB should be at least interval ataupun ratio. Maksudnya dalam bentuk scale lah kan, kalau guna SPSS tu. Dan juga dia punya DV ni should be continuous. Okay. Okay class, so untuk t-test ni, kita ada tiga types. Okay. The first one is independent sample t-test. Okay, the second one is paired sample t-test. Dan the last one is one sample t-test. Okay, so untuk minggu ni, untuk lesson hari ini, saya hanya akan ajar kamu tentang independent sample t-test saja. Yang dua ni, paired sample t-test and one sample t-test ni, saya akan continue lepas cuti midterm nanti. Okay, so, next. Dia punya statistical significance ni. Okay, sama juga macam yang saya terangkan hari tu. Di mana, bila mana p-value ni less than alpha, kalau bila kita pilih alpha tu 5% lah kan? Maksudnya, confidence interval kita 95%. So, alpha kita 5%. So, bila mana p-value yang kita dapat, bila kita run t-test ni, less than alpha, less than 5% ni, less than 0.05. Okay, so apa yang kita kena buat adalah kita kena reject the null hypothesis. Lepas tu kita kena accept lah alternative hypothesis tu. And then we say that the result is statistically significant. Okay, so maksudnya dekat sini dia punya variance of the scores ataupun of the population ke apa ke, tak equal lah macam tu. Okay, so sekejap lagi saya akan terangkan dengan lebih lanjut eh. Okay, so kalau p-value tu greater than alpha, okay, kita punya decision adalah we fail to reject the null hypothesis. Maksudnya kita gunakanlah null hypothesis tu macam tu. And then we say that the result is statistically non-significant. Okay, macam yang saya ajar minggu lepas, dalam lesson minggu lepas. Maksudnya dekat sini, bila mana kita pilih alpha kita tu 5% ataupun 0.05 kan? So, maksudnya confidence interval dia 95% kan? So, maksudnya yang 95% tu betul-betul reliable lah. Maksudnya findings tu memang betul-betul reliable dan tak ada difference langsung dekat situ. Yang ada difference hanyalah pada 5% tu sahaja. Okay, so boleh faham eh. Okay, so next. Okay, this is the first type of t-test, which is the independent sample t-test. Apakah dia independent samples t-test ni? Okay, independent sample t-test ni, kita compare means for two groups of cases. Okay, kita compare mean untuk dua group. Macam tu, okay. So, the samples should be randomly assigned into two groups so that the difference in findings is because of the treatment, not two other factors. For an example, macam tadi gender, male dengan female. So, dua group lah kan? Okay, lepas tu, dia should be randomly assigned dalam dua group tu. Contoh macam, student lelaki ni, dia receive treatment. Yang student perempuan ni, dia normal punya group.
Maksudnya dia tak receive apa-apa treatment pun. Contoh macam kalau kita nak kaji macam mana eh? Kita nak kaji antara male dengan female ni kan? Contoh student lelaki ni belajar SPSS menggunakan video. Yang student perempuan belajar SPSS face to face. Macam tu. Okay, so itulah dia independent sample t-test. Okay, so saya continue ya. Okay, class. So, untuk independent sample t-test ni, ini adalah contoh dia punya hypothesis testing, okay? So, dia punya contoh RQ, okay? Is there any difference of the effectiveness between constructivist method and chalk and thought method on students' science score? Okay, so ini adalah the first group. Group yang menggunakan constructivist method dalam belajar sains. Okay. So, dia jawab exam lah. So, dia dapatlah score apa menggunakan constructivist method ni. Kelas. So, constructivist method ni adalah method of teaching yang mana lecturer tu guna. Maksudnya dia bagi student tu actively participate dalam kelas tu. Maksudnya bukannya traditional teaching lah. Maksud dia macam tu. Maksudnya student yang discuss sesama dia orang. Lepas tu student tu yang sendiri yang tanya soalan, buat assumption, jawab soalan sesama dia orang lah antara satu sama lain. Okay, so itu adalah constructivist method. Okay, so yang lagi satu group, dia gunakan chalk and thought method. Maksudnya, lecturer dia ajar dalam kelas tu, tulis kat apa ni, whiteboard, then student tu salin, dengar je. Maksudnya, passive punya learning style. So, itu the difference between two groups, okay? So, student yang ni, dia receive treatment yang constructivist method ni kan. Dia receive treatment yang mana dia gunakan constructivist method ni lah. Itu adalah treatment dia. Yang chalk and thought method ni adalah yang normal punya group. Okay, so kita nak kaji the difference mean between these two style, these two method. So, bila kita dapat difference antara dua method ni, kita boleh tengoklah keberkesanan yang mana satu. Sama ada yang constructivist method ataupun chalk and thought method yang bagus. Yang mana yang efektif. Okay. So, itu kegunaan t-test ni. Okay. So, null hypothesis kita, there is no significant difference between constructivist and chalk and thought method on the student's science score. Maksudnya, dia punya mean untuk first group dengan mean untuk second group ni sama. Tak ada difference langsung. Okay. Okay, class. So, untuk alternative hypothesis. Okay, so, there is a significant difference between constructivist and chalk and thought method on the student's science score. Okay, so maksudnya dekat yang ni tak ada significant difference. Yang ni ada significant difference. Okay, maksudnya mean antara yang first group constructivist, yang group yang guna constructivist method tu lah kan, dengan mean yang guna chalk and thought method ni different, tak sama. Okay, so itu adalah alternative hypothesis untuk example yang ni. Okay, so next. So, untuk yang ni, kamu boleh refer table 5.1 buku Dr. Pamjit tu page 95. Okay, so table ni tentang, ni salah satu contoh lah kan. So, table ni tentang science score bagi student yang menggunakan constructivist method dan juga chalk and thought method bila belajar science, bila belajar subjek science. So, kita dapat, ni lah, ni adalah list score diorang lah. Lepas tu kita dapat tengok kat sini. Okay, yang guna constructivist method ni sample size dia 30 orang sahaja. Yang guna chalk and thought method ni sample size dia 32 orang. Macam tu.
Mungkin ada, dia tak balance lah dekat sini. Mungkin ada student tu, dia macam ikutlah. Dia tak nak belajar guna konstruktivis kan. Yang ni lah, dia guna yang ni. Okay. So, kita dapat dia punya mean antara the first group and the second group lain. Lepas tu sama juga standard deviation pun lain. Okay. So, apa yang kita kena buat untuk t-test ni, kita kena buat calculation untuk cari t-value. Okay. So, ini adalah formula dia. Formula dia adalah mean ataupun x bar untuk the first group tolak dengan x bar untuk second group. Okay, mean untuk yang ni dengan mean untuk yang ni tolak. Okay, lepas tu bahagi dengan standard error. Yang ni standard deviation bukannya standard error. So, kita kena calculate lah standard error ni dulu. Okay, so yang ni nanti table ni kita akan guna juga untuk buat SPSS nanti eh. So, make sure kamu key in data nantilah. Kamu masukkan data satu-satu ikut table ni dalam SPSS. Sebab kita nak run, kita nak cari mean, standard deviation, cari p-value apa semua tu guna SPSS sekejap lagi. Okay? So, next. Kita nak cari t-value tu. Okay? So, dia ada 7 step eh untuk calculate t-value ni. So, the first step, kita kena find the difference in mean score between groups. Dua groups tadilah yang guna constructivist method dan juga chalk and talk method. So, X bar untuk first group tolak dengan X bar untuk second group. Okay, kamu boleh refer dalam buku Dr. Pamjit tu, page 96 ni. So, kamu ambil lah mean dia. Mean untuk yang first ni tolak dengan mean yang second. Okay eh. Nampak kan? Okay, so dapatlah 73.47 tolak 66.56. Kamu akan dapat 6.91. Okay. Okay, next. So, step yang kedua. You have to find the variance for both groups. Okay. Simbol variance adalah S square kan? Tadi kita dapat standard deviation. So, macam mana nak cari variance? Kita kena squarekan lah standard deviation tu. Macam tu. So, S ni adalah dia punya simbol eh. So, variance untuk first group. So, macam ni simbol dia eh. S square untuk first group. Boleh faham tak? Yang kalau macam ni maksudnya variance untuk second group. S square untuk second. Okay. So, macam yang saya cakap tadi, cara untuk cari variance ni, kita kena squarekan standard deviation tu. Okay, so, masukkanlah yang jumlah tadi ni, yang dalam table tadi tu kan. Jumlah standard deviation, kamu squarekan dia. Kira guna kalkulator. Lepas tu, kamu akan dapat jumlah ini. Okay, sama jugalah macam yang ni. Ni. Squarekan dia, kamu akan dapat jumlah ini. Okay eh. So, ni baru 2 step. Ada lagi 5 step. Okay, so next. Step yang ketiga. Kita kena state the sample size. Okay, macam yang saya cakap tadilah. Yang first group tu, N1, dia ada 30 orang sahaja. 30 sample size. Okay, dan N yang kedua, dia ada 32 sample size. Okay, so lepas tu step yang keempat. Bila kita dah statekan, dah cari dah difference mean first dengan mean second. Lepas tu dah cari variance kan. So apa yang kita kena buat? Kita kena cari standard error. Berapa standard error? Kan tadi nak masukkan dekat dalam formula untuk cari t-value tu kan. Okay, so formula untuk cari standard error macam ni eh. Square root, lepas tu bo dalam bracket, variance untuk first group bahagi dengan sample size untuk first group. Lepas tu tambah dengan variance untuk second group bahagi dengan sample size untuk second group. Boleh eh? Boleh faham eh? So, masukkanlah yang tadi ni yang kamu dapat tadi kan. Dia punya variance untuk first group berapa bahagi dengan sample size ni, yang ni. Masukkanlah. Lepas tu tambah
tambah. Lepas tu bubuh lah yang variance untuk second group pula berapa. Lepas tu bahagi dengan sample size untuk second group. Okay. So kamu bahagikan dulu. Lepas tu tambah. Lepas tu baru kamu square rootkan. Okay. So kamu akan dapat jumlah yang ni. 2.81 ni. Okay. So next. Lepas tu kita boleh masukkan semua answer yang kita dapat tadi dalam formula untuk dapatkan T value tu. Okay, so X bar untuk first group tolak dengan X bar untuk second group tadi kan, yang first step tadi kan. So kita dah tolakkan dah, kita masukkanlah dekat sini 6.91. Lepas tu bahagi dengan SE tadi, standard error tadi tu. So kita masukkanlah yang kita dah square root tadi kan, masukkanlah dekat sini 2.81. Lepas tu, bahagikan, dapatlah jawapan ni. Dapatlah T value dia adalah 2.46. Okay. Lepas tu, step yang keenam. Ni belum habis lagi tau. Okay. Dia ada 7 step macam yang saya cakap tadi eh. So, ini step yang keenam. Kita kena cari DF. DF ni adalah degree of freedom. Memang kena carilah untuk T-test ni. Dalam correlation ni, tak ada DF ni. Tapi untuk T-test ni ada. Okay, so degree of freedom ni, kita, dia punya formula, number of respondents ataupun number of students ataupun number of samples lah. Semua ni kan, total tu lah. Tadi kan 30 kan, yang the first group. Second group 32. So tambah, kamu akan dapat 62. Total number of respondents eh. Tolak dengan berapa banyak number of groups tu. Okay, so number of groups ada 2. So 62, tolaklah dengan 2. Dapatlah 60 DF-nya. Okay. So, next. Okay. Ni step yang last eh. So, kamu kena determine the critical value from T distribution table untuk dua tail test. Okay. So, yang ni, critical value ni, kamu kena refer appendix 1, page 253 dalam buku Dr. Pamjit tu. Okay, macam sama jugalah ni lah T distribution table-nya. Okay, so tadi kan kita dah dapat. So ini adalah critical T value dia tau. So tadi kan kita dah dapat DF equals to 60 kan. Lepas tu kita punya P value less than 0.05. Kita pilih alpha kita tu 5%. Maksudnya confidence interval kita 95%. Lepas tu kita punya kita two tail kan. Kita punya ni two tail. Nanti dia akan bagilah syarat-syarat ni. Berapa tail. Dia akan bagi table ni. Kalau kamu kena cari jawapan untuk table ni, kamu kena pandai baca lah table ni macam mana. Okay. So kalau dia kata one tail test, kamu kena tengokkan lah ni benda ni. Dia punya alpha untuk one tail test ni berapa. Tapi selalu soalan dia tak guna yang one tail ni pun. Dia guna yang ni. Two tail test ni. Okay. So alpha value kita 0.05. So kamu tengok table yang ni sahaja. Kamu tengok row yang ni sahaja. Column yang ni sahaja. Okay. So bila DF kita 60, kita tengoklah. Oh DF ni sini DF kan. Tengoklah mana 60. Ha sini. So, tengok 60 ni, tengok dekat alpha 0.05 tu jatuh kat mana. Ha, inilah dia jawapan dia. Inilah T value-nya. 2.000. Boleh tak? Boleh faham tak? Contoh kalau macam DF dia 22. Lepas tu dia nak P value 0.005 juga kan. Two tail test. Tadi 22 dengan two tail. So, dia punya critical T value dia adalah 2.074. Macam tu eh. Kalau let's say lah DF, lepas kita kira total number of respondent tolak dengan total number of group tadi kan, kita dapat 13. Lepas tu dia nak dia guna 1% sahaja untuk alpha dia. Okay, so 12. So tengoklah kalau 1% dekat sini. Ni. So, kita punya critical T value adalah 3.005. Ha, macam tu ni. Ni kalau 1%. Kalau ni 5%. Benda ni nanti dah ada siap-siap dah dalam soalan tu dia minta berapa. Okay, kamu cuma kena cari DF ni lah.
cari DF. Lepas tu alpha ni dia bagi, berapa tail test ni dia bagi. So kamu kena refer table, kamu tengok critical T value dia jatuh dekat mana. Okay, so inilah final answer dia untuk critical T value untuk T test ni. Okay eh, so far boleh faham kod kan? Alright, class. So next, kita nak analyze data menggunakan SPSS. Okay class, so sekarang saya akan tunjukkan pada kamu macam mana nak key in data guna SPSS dan juga untuk run t-test. Okay, dalam SPSS ni. Okay, so first, apa yang kamu kena buat? Kamu kena letak dua variable tadi. Okay, yang mana ikut page 96 ni lah, table constructivist method dan juga chalk and top method tadi kan. Okay, so kamu letak first variable adalah groups. Okay, lepas tu tukarkanlah decimal ni jadi kosong. Kalau tak, bila kamu letak ni, lepas tu kamu tekan enter kan, dia akan jadi yang ni 2. Okay, yang ni lepas tu kamu tukarkanlah decimals ni jadi kosong. Yang lain ni kamu, yang ni measure ni nominal. Okay, tukarkan dia jadi nominal. Okay, lepas tu values ni. Values ni masukkan dua different group tadi. Okay, kamu letak satu. Okay, ni saya try. Saya remove dulu eh. Saya remove dulu. Okay, saya buat balik. Okay, value. Letak satu. Lepas tu letak constructivist. Lepas tu add. Lepas tu dua. Chalk and top. Okay. Lepas tu add. Lepas tu tekan okay. Okay, boleh eh. Lepas tu yang variable kedua, kamu letak kat sini sign score. Lepas tu decimal sama juga kosong. Values ni tak ada apa, none. Columns ni abaikan juga dulu. Tak ada apa pun sebenarnya kat columns ni tau. Dia cuma, kejap lagi saya akan tunjuk. Okay. Lepas tu measure ni kamu tukarkan jadi scale. Okay. So dah settle yang ni, settle untuk variable. Okay, lepas tu buka. Klik dekat data view ni, kat bawah ni kan. Okay. Lepas tu, kamu key in lah ikut apa table dekat dalam buku Dr. Pamjit tu. Okay. Kalau untuk constructivist, kamu key in group 1. Kalau untuk chalk and top, kamu key in 2. Okay. So, yang ni kamu boleh key in sendiri eh. Kini satu-satu. Letaklah satu kat sini. Lepas tu kamu copy. Kamu copy ni kan, klik kanan. Dah sample size untuk yang first group ada 30 orang kan. Copy. Lepas tu kamu paste lah sampai yang ke 30 ni. Boleh eh? So, kamu paste sampai sini. Tarik je. Okay, contoh macam ni lah. Saya buat eh. Contoh ni kan, kamu dah key in dah satu. Lepas tu kamu klik kanan, tekan copy, kamu letak sini, tarik sampai bawah. Okay, sampai 30. Lepas tu kamu klik kanan, tekan paste. Okay, boleh eh. Sama jugalah macam yang ni. Yang ni sample size dia ada 32 kan. So, kamu tekan dulu sini 2. Okay, masukkan nombor 2 kat sini. Lepas tu kamu klik kanan, tekan copy. Lepas tu kamu letak arrow dekat sini ni, dekat 32 ni kan. Lepas tu kamu tarik sampai ke nombor 62. Sebab total number of respondent kita ada 62. Okay, lepas tu kamu klik kanan, klik paste. Okay, boleh eh. Lepas tu, untuk sign score ni, kamu kalau kalau ikutkan lepas kamu masukkan variable tadi, dia jadi macam ni tau. So, benda ni, panjang pendek sini ni lah. Yang apa different dekat column ni. Kalau macam dekat data view ni kan, groups ni maksudnya panjang daripada sini ke sini lah yang 8 tu. Kalau sign score ni daripada sini ke sini lah yang 11 tu. Bacaan dia dekat sini ni. So mungkin kamu akan dapat bacaan yang berbeza untuk SPSS kamu daripada saya punya. Okay, so yang ni kamu tak payah risau. Dia cuma length untuk column ni sahaja. Okay, so
kamu masukkanlah sign score bagi setiap responden tu. Okay, so untuk yang first group tu, masukkanlah daripada 78 ni. So, kamu masukkanlah daripada 78 sampai habis, sampai sampel yang ke 30, sampai yang 69, yang dapat markah 69 ni. Okay, masukkanlah sampai orang yang ke 30. Ha. Lepas dah settle key in satu-satu, masukkan pula yang second group tu, yang chalk and talk method. Masukkan dia punya score. Okay, daripada first respondent untuk second group sampai respondent yang ke 32 untuk second group. Okay. Masukkanlah score diorang satu-satu sampailah orang yang ke 62 ni. Boleh eh? Okay, so next. Macam mana kita nak run independent sample t-test? Senang je. Kamu klik analyze. Okay. Tekan analyze. Tekan compare means. Lepas tu, kamu klik independent sample t-test. Okay, lepas tu, yang ni, science core ni, kamu bawa dia ke test variable sebab dia adalah DV. Dia adalah dependent variable. Benda yang boleh berubah. Apa? Letak dekat atas ni. Science core letak dekat atas. Yang groups ni pula kamu letak dekat bawah, dekat grouping variable. Okay, klik dekat arrow yang bawah ni pula. Okay. Lepas tu kamu klik define groups. So, group yang first adalah first group tadi lah. Tekan satu. Constructivist group tadi. Group dua, kamu klik dua untuk chalk and talk. Okay. Lepas tu klik continue. Boleh? Yang tadi kan dekat sini kan, dia ada dua-dua variable ni kan. Sign score, letak tekan arrow yang atas. Untuk groups, tekan arrow yang bawah. Lepas tu klik define group. Lepas tu tekan yang ni satu, tekan yang ni dua. Yang ni untuk first group iaitu constructivist group. Yang ni untuk second group iaitu chalk and talk group. Okay, lepas tu klik continue. Lepas tu tekan OK. Tekan OK, kamu akan dapatlah ini outputnya. Okay. So, benda ni lah yang kamu kena report nanti. Kamu ambil yang ni, klik copy, lepas tu masukkan dekat dalam kamu punya findings dalam report group project nanti eh. Okay eh. Dua-dua ni tau. Yang ni first table, yang ni second table. Kamu copy dua-dua. Let's say kalau yang ni tak muat, kamu pandai-pandai lah adjust dia punya table ni. Kecil, besar pun semua. Ataupun kamu tukarkan satu page tu jadikan landscape. Boleh boleh je cara, ada cara dia. Kamu Google je cara untuk landscapekan satu page. Yang lain semua portrait. Satu page sahaja boleh landscape. Ada cara dia. Nanti kamu tengok dalam Google je ada cara dia dia bagi. Okay eh. Sebab ni table ni panjang. So, kalau untuk portrait dia tak muat. Dia akan terkerat. So, better buat dalam bentuk landscape lah nanti. Okay. Ataupun kamu adjust kebesaran setiap kolom dia ni. Okay eh. So, lepas dah paste, masukkan dekat dalam report kamu apa yang kamu kena buat. Sekejap, saya tunjukkan. Okay, kelas. So, ini adalah output tadi. Maybe kamu akan nampak dia punya format tu lain. Sebab yang ni dalam bentuk APA. Okay, so nanti hari tu saya dah ada ajar kamu kan macam mana nak tukarkan dia jadi APA. Okay, so kamu akan dapat N, mean, standard deviation dan juga standard error mean. Untuk yang first table tadi, untuk yang group statistics punya. Okay, so inilah. Beza dia, apa ni, mean, standard deviation apa semua ni kan. Berbeza dengan chalk and talk ni. Okay. So, kalau kamu lihat, bila dah run t-test apa semua ni, kita punya mean dengan standard, mean untuk constructivist dan juga chalk and talk method sama. Macam dalam buku kan. Macam yang buku tu bagi. Sorry, yang ni lah. Yang constructivist je yang sama. Yang untuk chalk and talk ni lain. Walaupun dah try key in banyak kali dah. Walaupun saya dah try key in banyak kali dah. Ikut table yang dalam buku Dr. Pamjit ni lah kan. Still dapat jawapan yang ni.
Maksudnya tak sama dengan jawapan yang kita yang dalam buku tu. Yang kita calculate daripada buku tu. Okay. So mungkin dekat sini adalah beberapa kesilapan teknikal kot. Yang mana mungkin dekat table ni maybe ada skor yang lain ke apa ke. Lepas tu bila key in pun still tak dapat jawapan yang sama ikut yang Dr. Pamjit buat dalam buku dia. Okay, so tak apa, kita ignore je benda tu. Kita ambil, kita guna je apa yang kita dapat ni. Okay, mungkin kamu akan dapat tengok yang jawapan ni tak sama dengan yang kita calculate tadi. Okay, so mean sama 73.47 macam dalam table dalam buku Dr. Pamjit tu. Standard deviation pun sama. Yang berbeza, mean dan juga standard deviation untuk chalk and talk. So, N ni adalah number of cases. Berapa orang participants tu bagi setiap group. Okay. Lepas tu, mean, itulah mean ataupun average. Standard deviation adalah standard deviation untuk sample. Dan standard error mean adalah standard error of the mean. Okay, so nanti kita akan refer dekat sini lah untuk report. Okay, eh. So, next. Okay, so ini adalah second table dia. Dia agak pening sikit tau. So, make sure kamu semua fokus untuk yang ni. Okay, so yang ni adalah second table dia iaitu independent sample test. Walaupun yang first table tadi kita dapat tengok ada difference between mean score untuk yang first group dengan second group kan. Tapi benda tu still dia tak kuat untuk claim bahawa ada difference mean between the first group and the second group. Okay, so kita kena refer table yang second ni untuk justify kita punya claim tu. Maksudnya nak justify sama ada ke tidak difference tu. Okay, so macam mana nak baca table ni? Okay, first apa yang kita kena tengok, kita tengok ni yang table Levine's test for equality of variance ni. Okay, so yang ni, sig ni adalah significant level ataupun p-value of Levine's test which we can use to determine if variance are equal in population. Okay, so let's say kita punya alpha adalah 5% lah kan? Sebab kat sini dia tulis 95% ni adalah confidence interval. So kita punya alpha adalah 0.05. Okay, so kalau p-value kita, p-value in Levine's test ni lagi besar daripada alpha, lagi besar daripada 0.05, kita kena report t-value daripada rho equal variance assume. Ni, faham tak? Kalau kita punya, ini kita punya p-value yang kita dapat lepas kita run the test. Okay, so kita dapati kita punya p-value ni besar daripada 0.05, kan? Maksudnya, ialah ni 0.053, lagi besarlah daripada 0.050 ni. Okay, so kita kena baca rho yang equal variances assume sahaja. Yang rho equal variances not assume ni, ignore kan? Okay, jangan tengok. Tengok yang rho first ni sahaja. Bila mana kita punya p-value ni lagi besar daripada alpha. Okay, eh? So, let's say kalau kamu punya p-value ni 0.01. Let's say. Okay. So, kita kena refer row yang second ni. Refer equal variances not assume ni. Yang first row ni abaikan. Okay, ignore. Okay, eh? Boleh faham eh? Kalau p-value less than alpha, kita tengok table yang kedua. Tengok row yang kedua. Kalau p-value ni lagi besar daripada alpha, tengok first row. Tengok row yang first ni. Okay. So, inilah yang saya tulis dekat sini. Okay. Yang saya cakap tadi ni saya tulis dekat sini eh. Okay. So, bila mana kita punya p-value lagi besar daripada alpha, kan kita dapat dengan lagi besar kan. So, maksudnya kita tengok first row ni sahajalah. Yang row yang kedua ni, abaikan, tak payah tengok. Tengok yang atas ni sahaja. Okay? Okay, so, maksudnya, bila kita punya p-value lagi besar pada alpha kan?
So, tak ada significant difference lah. So, kita fail to reject null hypothesis. Macam yang saya cakap tadi dekat dalam statistical significance tadi kan. Bila p-value besar daripada alpha, so kita fail to reject null hypothesis dan there is no significant difference between constructivist method and chalk and talk method on the student's science score. Okay. So maksudnya dekat sini variances are not significantly different lah. Maksudnya variance antara first group dengan second group tu equal. Okay. Tapi let's say kalau macam p-value kita ni lagi kurang daripada alpha, maksudnya p-value ni kan dekat significant ni kan 0.01. So maksudnya variance tu tak equal lah. Maksudnya ada significant difference dan kita reject null hypothesis. Okay, so we cannot assume that the variances are equal. Okay, tu kalau p-value kita less than alpha. Okay, so far saya rasa boleh faham, kan? Okay, lepas tu, nanti bila kamu report nanti kan, so inilah dia punya t-value. Okay, so ni df kamu sebab greater kan, so kamu kena tengok first row ni lah kan? Macam yang saya cakap tadi lah. So, p-value untuk t-test kamu adalah yang ni tau. Ini p-value untuk t-test. Yang ni p-value untuk tentukan sama ada significant ataupun tidak. Tahu? Untuk report kena ambil yang ni. Yang saya labelkan dalam kotak biru ni. Okay eh? Boleh eh? So next. Ini adalah the interpretation of the data. So kita conclude lah cakap macam ni. An independent t-test was conducted to measure the difference between constructivist method and chalk and talk method on science score among students. So, apa yang kita jumpa? It is found that there was no significant difference. Sebab p-value greater than alpha, kan? Tak payahlah beritahu yang p-value tu greater than alpha kat sini. Cumanya kita statekan yang tak ada pun significant difference dekat sini. Okay, between constructivist method then chalk and talk method in science score. Lepas tu, yang ni kamu kena report ikut notes yang saya tulis ni eh. Okay, so ni T, letak T dekat sini. Lepas tu, buka kurungan, kamu masukkan DF tadi, 60 tadi. Untuk yang first row tadi. Masukkan 60 yang ni, DF untuk first row tadi. Okay, letak kat sini, 60. Equals to T value dia. T value dia yang ni, 1.91. Ya, yeah, usually kita round off kepada 2 decimal places lah. Kalau kat sini ni ada 3 kan. So, kita selalu bundarkan lah kepada 2 decimal place sahaja. Okay. So, letak p-value. Lepas tu kamu letak koma. Kamu letak p-value equals to p-value untuk t-test tadi tu. Yang dalam kotak biru ni. Okay eh. Bukannya letak yang p-value ni tau. Ini p-value untuk menentukan significant ataupun tidak sahaja. Okay, so saya harap kamu boleh jelas eh yang ni. Okay, so ini cara dia eh. Ada notes dekat sini eh. Okay, so then that is the mean for constructivist method. Kita report lah balik untuk yang first table tadi kan. Yang ni, daripada sini. Letaklah balik mean dengan standard deviation bagi first group dengan mean dan juga standard deviation untuk second group. Okay, so letak baliklah. M untuk constructivist method berapa? 73.47. SD dia berapa? Lepas tu cakaplah is higher. Sebab kita nampak yang ni lagi tinggi kan? Yang constructivist ni lagi higher kan? Walaupun dia tak ada significant. Tapi dia mean untuk yang first group ni lagi higher than chalk and talk method. Okay. So ini cara untuk conclude dia. Okay. So itu sajalah untuk lesson hari ni. So, kalau kamu ada apa-apa soalan, tanya saya dalam WhatsApp group ataupun kamu boleh PM saya personal. Okay. Yang selebihnya, next, lepas cuti midterm baru saya akan sambung. Okay. So, that's all untuk hari ni. Thank you.